Okey. Cuba cari pot sana ya, duduk. Dia macam mana? Duduk je. Wow, pening. Ha? Ah, dah jadi. Habiskan bateri. Habiskan bateri. Okay.
rendah kan. Kena tinggi dia. Okey, settle misi kita untuk hari ni. Okay, macam mana? Puas hati? Adakah anda berpuas hati? Best. Tapi macam mana? Okey. Terbaik. Adik? Not bad. Not bad. Okey, alright. Bawah? Bawah? Video.